Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Saya sekarang ini berada di Auckland, New Zealand atas tugas penerbangan dan sementara waktu rehat di hotel di Auckland ini, ingin saya berkongsi satu video yang merupakan sambungan daripada siri penjelasan ke atas buku saya 90 pelajaran tentang bidah. 90 pelajaran tentang bid'ah. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang baru saja baru saja masuk ke dalam video ini, sangat dianjurkan untuk menonton video ini daripada siri pertama sekali sebab ini adalah video secara bersiri. Tapi kalau nak tengok yang ini saja pun boleh juga ya. Sekarang ini kita masuk ke dalam bab jangan mendahului Allah dan Rasulnya. Jangan mendahului Allah dan Rasulullah. Dan ini merujuk kepada ayat pertama surah Hujurat. Ayat pertama surah Hujurat, surah yang ke-49. Dan ayat pertama ni menarik. Menariknya pada pengamatan saya, pada kajian saya, pada pemerhatian saya. Seolah-olah. Seolah-olah. Ayat ini, ini tak wujud di sisi para pencinta bida'ah. Ayat ini tidak wujud di sisi para pengamal bida'ah. Entah kenapa, tak tahulah. Tak apa. Moga-moga dengan video ini, moga-moga dengan penyampaian ini, mereka sedar ada je ayat ini dan berdasarkan ayat ini dan juga banyak yang lain tapi tak apa. Berdasarkan ayat ini, mereka akan meninggalkan bahkan menjauhkan bida'ah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, mari kita baca, mari kita kaji, mari kita tadabur ayat tersebut ya. Surah Al-Hujurat ayat 4, surah ke-49, ayat yang pertama di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. inna innallaha samii'un 'aliim. Wahai orang-orang yang beriman. Tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah. Al-Quran ini seluruhnya untuk kita orang Islam. Akan tetapi apabila Allah memulakan sesebuah ayat dengan seruan wahai orang-orang yang beriman, maka ada keistimewaan di situ. Ada sesuatu benda penting yang hendak disampaikan. ya umpama umpama satu analogi ya maha suci Allah daripada memiliki apa-apa kesamaan dengan makhluknya sebagai satu analogi katakanlah seorang guru mengajar kelas kelas tingkatan 3A katakan 3A ada 3A 3B 3C guru tu masuk kelas dan dia mengajar anak-anak muridnya di tingkatan 3 itu apabila dia mengajar anak murid tingkat 3A tu dia bercakap sudah so tentu difahami dia sedang bercakap kepada anak-anak murid itu. Tetapi apabila dia bercakap-bercakap, sekali itu dia seru, wahai anak-anak murid 3A. Ha, maknanya ada something special nak cakap. Kalau dia tak seru pun, bila cikgu tu berdiri depan, cakap menghadap anak murid, berarti dia memang sedang cakap kepada anak murid. Tapi apabila guru tu mulakan ayatnya dengan wahai anak-anak murid 3A, Kemudian diceritakan-cerita sikit maknanya ada perkara penting yang hendak disampaikan. Demikian juga itu sebagai analogi, demikian juga al-Quran ini seluruhnya untuk kita orang Islam. Tetapi bila ada beberapa ayat, banyak juga ada beberapa ayat ayat yang Allah memulakannya dengan ya ayyuhal lazina amanu wahai orang-orang yang beriman, maka kita kena beri extra attention. Perhatian yang lebih mendalam, perhatian yang lebih tinggi kerana ada satu mesej penting yang Allah ingin sampaikan. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang dalam hatinya iman sangat tipis. Tipis sangat. Dia tak akan ada efek terhadap ayat ini. Ha, tapi kalau tuan-tuan dan tak ada efek, saya tak kata iman tipis mungkin tak sedar apa keistimewaan ayat-ayat yang bermula dengan ya ayuhal lazina amanu. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan saya yakin anda semua orang-orang yang beriman yang apabila jumpa ayat-ayat seperti ini akan memberi perhatian yang lebih lebih daripada kebiasaannya. Itu yang kedua, yang ketiga di sisi ahli sunnah wal jamaah, iman ini dia naik turun naik turun naik turun. Okey, kadang-kadang kita rasa beriman, kadang-kadang kita rasa lemah je, rasa futur je, kan? Ha, jadi kalau kita dalam suasana macam iman tu rendah, ke, kalau kita nak naikkan iman tu, nak tingkatkan iman tu, baca ayat-ayat yang bermula dengan ya lazina amanu, kemudian bukan tiup. Tak, tiup-tiup tu bukan nak tiup belon silakan. Al-Quran ni Allah turunkan bukan untuk saya kita tiup-tiup ya. Baca ayat-ayat ni dan praktikkan ayat tersebut dalam kehidupan harian. Nescaya akan merasa kenaikan iman anda itu. Ayat ini mahupun ayat-ayat-ayat lain. Bila baca dan praktikkan dalam kehidupan seharian, anda akan dapat merasai iman anda bertambah. Bertambah manis, bertambah kuat, bertambah yakin, bertambah indah. Ha, ini istimewanya ayat-ayat yang dimulakan dengan Ya ayuhal lazina amanu. Okey, baik ayat, ayat ini maupun ayat-ayat lain. Apabila kita jumpa ada sebabnya, ada peranannya, pengkhususannya kenapa Allah mulakan ayat tersebut dengan ya ayyuhal ladzina amanu. Baik, setelah menyeru ni apa mesej penting yang Allah nak sampaikan? Apa mesej penting yang Allah nak sampaikan kepada orang-orang yang beriman? Apa mesej penting yang Allah nak sampaikan apabila kita mempraktikkan mesej itu akan terasa kemanisan iman akan terasa kenaikan iman dalam diri kita. Okey, jangan mendahului Allah dan rasulnya. Jangan mendahului Allah dan rasulnya. Apa maksudnya di sini? jangan pandai dalam bahasa mudah kita lah dalam bahasa mudah kita jangan pandai-pandai buat perkara agama sendiri-sendiri ataupun direct to the point lah jangan buat bidaah sebab bidaah ni perkara baru perkara yang Allah dan rasulnya tidak syarihkan tapi umat Islam pandai-pandai buat sendiri pandai-pandai mendahului Allah dan rasulnya ha nah, jadi ayat ini salah satu Daripada banyak ayat sebelum ni kita telah kupas banyak ayat-ayat Quran yang melarang bid'ah ah. dan ini adalah satu ayat yang sangat direct, sangat direct to the point yang melarang daripada kita berbuat bid'ah, ah. baik mencipta amalan yang baru mahupun mengamalkan amalan baru yang dicipta oleh orang sebelum kita. Ya, tuan-tuan apa-apa -tuan Allah larang kita jangan mendahului Allah dan Rasulnya. Allah dan Rasulnya tidak mensyariatkan sesuatu ibadah. Jangan kita buat. Jangan kita pandai-pandai buat. Kemudian kita bagi alasan apa salahnya. Benda ni kan baik. Benda ni kan hasanah. Okay? ini poin penting di sini. ya. Baik. Kalau begitu, macam mana pula adanya riwayat-riwayat yang sahih? Bahawa para sahabat mereka ni ada mencipta amalan sendiri. Lalu, apa nak kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersetuju dengan amalan tu bahkan menerangkan inilah sesuatu yang baik ya seperti mana hujah-hujah yang biasa disampaikan oleh para pencinta bidah okey pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada sahabat yang mencipta bacaan dalam solat sendiri ada sahabat yang mencipta Aa, bacaan dalam iktidal yang tersendiri Ada sahabat yang mencipta bagaimana untuk menjadi Bila dah makmum masbuk tu bagaimana caranya Mereka buat sendiri Habis tu mereka ni mendahului Allah dan Rasul ni juga Macam mana tu? Haa ok Di sini kita kena kaji Ayat surah hujrat ni turun bila? Ok Ayat surah al-hujrat ni mengikut perkiraan aa, Imam Al-Waqidi dan Imam Ibn Ishaq dalam kitab sirah masing-masing turun pada tahun ke-9 Hijrah selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas pembukaan kota Mekah. Berarti ia antara ayat antara surah yang akhir diturunkan. Berarti apa maksudnya? Sebelum ayat ini diturunkan memang dibolehkan bagi para sahabat mereka mencuba sesuatu amalan kalau okey Rasulullah kata okey tak okey Rasulullah kata tak okey itu adalah fasa yang saya pernah sebut sebelum ini sebagai umpama fasa research and development di mana semua orang boleh bagi input dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir bersama mereka masih menerima wahyu untuk approve atau disapprove untuk lulus atau tidak lulus amalan baru yang mereka buat itu tersebut akan tetapi Walau bagaimanapun, namun begitu dengan turunnya ayat ini. Ya, dengan turunnya ayat ini yang melarang umat Islam daripada mendahului Allah dan Rasulnya, maka mereka para sahabat pun stop. Tidak lagi memberi input-input. Tidak lagi membuat amalan-amalan baru yang tersendiri. Dan sejak turunnya ayat ini sampai sekarang, sampai akhirat, kita dilarang daripada mendahului Allah dan Rasulnya dilarang daripada pandai-pandai membuat akidah yang tersendiri pandai-pandai membuat ibadah yang tersendiri okey jadi ayat ini cuba semak dia turun pada tahun 9 hijrah ya okay? pada tahun 9 hijrah ada juga kisah uh, sebab penurunan ayat akan tetapi yang penting yang penting adalah keumuman lafaz dan bukannya kekhususan sebab dan kerana ayat ini jugalah saya berkata ya di bahagian awal tadi seolah-olah mereka ni para pencinta bid'ah ah, tak tahu ayat ini wujud. Tak tahu ayat ini ada dalam al-Quran. Sebab kalau mereka tahu, mereka sendiri tak akan berani mendahului Allah dan rasulnya. Sebab Allah melarang situ la tuqaddimu dan Allah menunjukkan ayat ini kepada orang-orang yang beriman. Jika benar mereka ada iman dalam diri mereka itu, mereka akan menahan diri daripada mendahului Allah dan Rasulnya dari sudut akidah, dari sudut ibadah, dari sudut hukum hakam. Ya. Kemudian, apa sambungnya? Allah menyambung situ, Wattakullah, bertakwalah kepada Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, bertakwa ini adalah mendinding diri, membenting diri daripada neraka Allah dengan mengerjakan apa yang Allah perintahkan dan meninggalkan apa yang Allah larang. Antara ciri orang yang bertakwa, bertakwa ini bukan sahaja mereka yang meninggalkan arak. Bukan sahaja mereka yang meninggalkan judi. Bukan sahaja mereka yang meninggalkan pornografi. Bukan sahaja mereka yang meninggalkan rasuah. Akan tetapi orang yang bertakwa juga adalah mereka yang meninggalkan bid'ah. Jangan anggap takwa itu hanya dalam perkara-perkara itu, itu memang betul dan bagus kita menjauhinya, bagus kita meninggalkannya, tetapi ciri orang-orang yang bertakwa adalah menjauhi bid'ah. Ah. Ciri orang-orang yang bertakwa berdasarkan ayat yang saya baca tadi, mereka tidak mendahului Allah dan Rasulnya. Mereka tidak mendahului Allah dan Rasulnya. Mereka tidak mendahului Allah dan Rasulnya. Kena ulang tuan-tuan dan puan-puan. Sebab di kalangan mereka yang ni memang bertakwa tapi takwa mereka belum sampai ke tahap di mana mereka meninggalkan bid'ah ah. bahkan mereka merasa selesa dengan bid'ah ah. bahkan mereka berhujah lagi nak membela bid'ahnya tu macam-macam penjelasan dibagi dalil bagi hujah bagi mereka nak bela juga jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ayuh kita jadi orang yang bertakwa dengan tidak mendahului Allah dan Rasulnya. Jangan mendahului Allah dan Rasulnya. Jangan kita buat akidah sendiri-sendiri. Jangan kita buat ibadah sendiri-sendiri. Okey? Sambungan ayat Inna Allah hasami'un alim. Sesungguhnya Allah maha mendengar. lagi maha lagi maha mengetahui. Allah dengar apa yang kita buat. Allah mengetahui apa yang kita buat. Ya, yeah? jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, inilah ayat larangan daripada kita Mendahului Allah dan Rasulnya. Kita bagi contoh, contoh akidah lah semestinya. Contoh akidah bila seseorang itu berakidah Allah di mana-mana. Akidah itu ada ke dalam Al-Quran dan Hadis, kan? Padahal ia tak ada maknanya mereka telah mendahului Allah dan Rasulnya dengan berikad, berakidah Allah ini ada di mana-mana. Contoh lain dalam ibadah, okay? Uh, yang masyur. Okay. majlis penghantaran pahala sempena kematian yang kemudiannya diberi nama indah sebagai majlis tahlil. Kematian berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tetapi adakah baginda menganjurkan majlis penghantaran pahala? Tidak ada. Apabila kita menganjurkannya? Malam pertama, malam ketiga, malam ketujuh, malam ke-40, setiap ulang tahun, berarti kita mendahului Allah dan rasulnya. Apa yang Rasulullah anjurkan ialah sedekah-sedekah harta ataupun kondo puasa kalau orang tu memang ada puasa yang ber, dia apa perlu dikondo. Okey, perkara-perkara ini ada dalam hadis-hadis yang sahih. Apa yang Rasulullah, apa yang Allah dan rasulnya tidak ajar, kita nak buat juga berarti kita mendahului Allah dan rasulnya. Okay. jadi macam-macam contoh lain ya tapi nak bagi contoh tu banyak sangat pula jadi tuan-tuan puan-puan ayuh kita kaji akidah kita amalan kita pastikan ia bersamaan maknanya bukan nak bersama kita kata di belakang Allah dan rasulnya maknanya Allah syariatkan kita buat Rasulullah syariatkan kita buat Rasulullah ajar kita buat jangan jadi apa yang menjadi kebiasaan ialah masyarakat kita ni orang-orang agama sebahagian orang-orang agamanya mereka buat dulu Buat dulu. Ajar dulu. Buat dulu. Ajar dulu. Amal dulu. Kemudian datang orang macam saya ni, mana dalil? Mana dalil? Baru mereka cari-cari-cari dalil. Bila mereka tercari-cari dalil tu, mereka guna dari dalil yang umum. Tindakan mereka tu mencari-cari dalil, itu dengan sendirinya menjadi hujah bahawa mereka ni pada awalnya telah mendahului Allah dan Rasulnya. Mereka buat dulu. Bila datang orang macam saya dan sahabat-sahabat lain yang tanya dalil, apa dalil minta dalil baru mereka cari-cari dalil dalil yang spesifik untuk apa yang mereka amalkan tu tidak ada maka mereka mencari dalil-dalil umum dan kata ini dalil kami mereka mencari riwayat-riwayat yang entah apa darjatnya ah ha, ini ada hadisnya nah ya tuan-tuan dan puan sebab mereka beramal dulu mereka mendahului Allah dan rasulnya kemudian baru cari dalil kemudian tak jumpa kan ah ha, bila tak jumpa tu Aa, mulalah menggunakan dalil-dalil umum ataupun hadis-hadis yang entah apa aa, darjanya. Ya. Jadi, tuan-tuan puan-puan, jangan begitu. Kita orang-orang yang beriman, kita ikut apa yang Allah firmankan dalam ayat pertama surah hujrah ini. Di mana kita jangan mendahului. Sebelum kita nak melakukan sesuatu amalan, semak dulu. Semak dulu. Allah ada suruh kita buat tak? Rasulullah SAW ada suruh kita buat tak? Okay. Jadi, ayat ini juga salah satu dalil yang membentuk kaedah yang kita pegang bahawa dalam urusan agama, semuanya tertahan. Nanti dulu. Stop. Tunggu. Melainkan, adanya dalil yang menganjurkannya daripada Allah dan Rasulullah. Sementara dalam urusan dunia, nak guna mikrofon, nak guna uh, video, nak guna naik-naik, nak naik feri... Kan kapal tu baru nak datang tu. Ha, ferry apa semua tu. Itu urusan dunia silakan. Tapi dalam urusan agama stop. Nanti dulu. Kita nak berzikir sekian-sekian. Nanti dulu. Ada tak Allah menganjurkan zikir tersebut? Adakah Rasulullah menganjurkan zikir tersebut? Okey. Dan menganjurkannya secara spesifik. Jangan kita sendiri-sendiri yang mentafsirkan. Sebagai contoh zikir Allah, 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 Allah. Kan dari sudut Ha, penghujahan ke dari sudut bahasa ke dari sudut logik ke apa ke ya okey tetapi adakah Allah dan rasulnya menganjurkan zikir sedemikian ha, itu persoalan penting eh ada tak Allah menganjurkan ada tak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda umpama sesiapa yang berzikir Allah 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 sebanyak seratus kali nescaya dia mendapat sekian-sekian keutamaan ada atau tidak okey orang akan mereka yang mencintai bidah ah kata apa dah leh kata tak boleh apa dalil kata tak dilarang? Ah, ini dalilnya. Ini dalilnya. Ingat, Hujarat 49 ayat pertama. Mereka selalu katakan, apa dalil yang melarang? Kenapa tak boleh buat? Ay, tu yang saya kata tadi tu. Ay, kenapa dia orang tak tahu ada ayat ni? Kan? Kenapa mereka tak Okey, kita tak tahu apa, tak apa. Peranan kita ialah menyampaikannya peranan saya ialah menyampaikannya semangat pula saya ni ya. Ha, okay? Jadi, moga-moga berdasarkan ayat ini, ayuh kita sama-sama jangan jangan mendahului Allah dan Rasulnya. Kita semak amalan-amalan kita. Kita semak akidah-akidah kita. Apakah ia mengikuti Allah dan Rasulnya dan bukannya mendahului Allah dan Rasulnya ya. Satu lagi hujah yang mungkin mereka ni para pecinta bid'ah ah, akan kata, mana ahli tafsir yang ada kupas ayat ini dari sudut aa, larangan bidah. Ah? Ya sebagai contoh bila saya kemukakan ayat aa, bahawa pada hari ini telah aku sempurnakan agama kamu kan? surah al-maidah tu mereka berhujah hmm. lagi mana ahli tafsir yang kata ayat ini ada kaitan dengan bidah ah? ha, kalau mereka tak jumpa mereka tak tahu jangan berhujah macam tu. Ha, sama juga dengan ayat ni kalau mereka tak tahu mereka tak jumpa jangan berhujah sedemikian tapi Okey, nak cari ahli tafsir tu saya bagi homework lah kepada mereka mencari ya. Tapi ayat ni ya, tuan-tuan apa puan-puan, ayat Al-Quran ni. Allah SWT turunkan orang bijak faham, orang sederhana faham, orang biasa-biasa faham, orang Arab Badui. Arab Badui ini yang hidup hidup berpindah randah, hidup apa kata nomad life di padang pasir apa tu. Mereka pun faham. Jadi kenapa nak kena cari sampai mana ahli tafsir? Mana kitab tafsir? Mana imam tafsir yang membicarakannya? Ayat ni kita baca. Aa, sebut macam mana orang putih selalu kata self-explanatory. Dengan mudah, dengan sendirinya dapat faham. Dia bukannya ayat yang kita kata tersurat, tersirat lah, mendalam sangat ke apa ke. Allah kata jangan mendahli Allah dan Rasulnya. Kemudian Allah kata bertakwalah kepada Allah. Menunjukkan antara ciri. Orang yang bertakwa kepada Allah ialah dia tidak mendahului Allah dan rasulnya. Antara ciri orang yang bertakwa kepada Allah dia tidak buat bid'ah, dia tidak cipta bid'ah, dia tidak amalkan bid'ah dan dia tidak ajar orang lain tentang amalan bid'ah. Straightforward. Ya, ciri orang yang bertakwa dan juga ciri-ciri orang yang beriman sebagaimana permulaan ayat tersebut. Jadi tonton rakan-rakan itu yang saya nak sampaikan dalam kesempatan ini moga moga bermanfaat kepada kita semua. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.